Kakak dah keluarkan dia punya bread maker dia. Padahal lepas ni dia akan buat poti again. Since poti tu roti. Since pindah tu dah tak buat bread. Okay, this one is the new microwave yang last vlog terlupa nak buat again. Microwave yang lama tu suddenly dia bunyi tapi bahagian dalam dia tak berpusing. So macam bunyi dia yang macam a bit scary. Actually tu wire dia dah kena gigit dengan tikus. Then dah tape sekali dia problem. So rosak. Then this one ada sale. So kakak beli 300 lebih, something like that. Dah lupa. Okay, cerita pasal washing machine. Hari tu dah rosak, keluar air bila basuh baju. So air akan berkecah. Boleh katakan sampai ujung mana berkecah. Dah betul kan. Sekali hari tu blackout. Dua kali blackout. Masa time blackout tu tengah basuh baju, sekali lepas dah blackout dah on, then suddenly semua tendang. So this one washing machine tendang, dryer tak boleh pakai, mesin air also tak boleh, kira satu dapur. So dah betul kan, check rupanya washing machine yang problem. So betulkan lagi sekali dekat seminggu lebih. Minggu lebih ke dekat 2 minggu ke ni tak ada washing machine. So nak tak nak terpaksa lah mendobi. So si baju menimbun, nak kena pergi cuci. Hari tu 3 beg plastik besar cuci baju. Nasib baik kau kat tempat sidai baju ada seluar untuk pakai besok. Kalau tak ada tadi, pakai je lah apa-apa seluar rumah. Pasal washing machine kita rosak, cannot do anything. Tengok muka dia. Yas. Yas. Kenapa? Cuma mata Harry Potter je, Yas. Kalau tak ada seluar tak kering, Yas, besok Asu pakai kain seluar hitam je. Serius, luar dah tak ada. Pakai je lah apa yang ada. So besok Yas balik sekolah, Asu kena kocak seluar bacin, Yas. Nak bedal keropok ni sambil layan Jin the Virgin. Lelaki ni kan macam handsome. Macam. So let's go pedal. Dalam dia. No, okay, you're just trying to help, but you can't fix my writing career. I know. Anyway, it's fine. But I should figure out what I'm pitching to Jeffrey Mullins. Okay, jumpa. So, ini je satu je. Dengan 499. Galak je budak ni. Budak ni. Budak kecoh. Budak kecoh. Budak kecoh. Tak ada washing machine. So kita pergi dekat kedai, dekat lagi satu tempat. Okay, second kedai Alaja ni. Hari tu pun kita beli washing machine kat sini. Ni pun mungkin kita beli sini juga. Mungkin. Ma, tapi dalam dia kecil. Ini ada yang kecil. Si Yas dah mula balik fasa. Every month sakit. Bulan lepas suddenly kena muntah cik birit. Kali ni
Start hari apa? Hari Senin. Isteri petang dia kena batuk. Dan besok tu dah start batuk sesama. Sampai hari ni. Tadi sama aku ubat, dia kata besok dia dah ngantuk. Kebetulan semalam dekat sekolah dia ada kena buat pertandingan buat kek. Okay, pertandingan buat kek ni. Mula-mula sebab dia komplain, dia kata susah. Lalas dia menang. So diorang bawa balik satu slice potong lah untuk kasih rasa budak-budak buat kek macam mana. Okay lah, not bad. Padahal masa time suruh buat tu dia tak nak. Dia kata oh dia tak boleh buat, dia tak boleh buat. See, suddenly tak boleh buat, tak boleh buat, dapat nombor satu juga. Kecoh budak ni.